amiguinha, assim, na maneira. Pera aqui, amiguinha. Eu gosto dessa mania de alimentar. Apoio na trava. A mania dela. O tchau, tchau. Que dá vamos lá. Não foi por um cara, foi para me sentar. Ninguém está lá, é assim, na mania. Ninguém vive, né? Há de um negócio. Ainda vou. Mene kante ay mahindar ko buti kami ko bang lagama. Bang ba? Buti ko ako to bang lagaa. Kaya man daho, umarang bakal eh buti ko kami ko bang laga. Mahindar ko bang lagama. Ba? Ikal ko bang lagama. Bistale kuti thama ko to jom sin na ko bol adon se duru hota Kami, jatuh nih bang. Jatuh ke mana? Hasama, uru ge, uru ti na healthy. Tapi ke mana? Aciko. Ar, ingat teh. Chicken baraya, haram kana, nada amren kuri mosti ki baraya, chicken baraya. Indo, thora moch macha kurang sindrai kurte ya. Jadi ku nyam ku a, ta halen dhoki ku. Inon moch dia. Turang cirhalen kai gi. What yam? Yeah. Turang on the body in the leg. Oh yeah. Di tu kita mojam. Tu cerah ka. Desa bintang na. Cerah wa gue ni ya. Turang moj kai ya. Jelak masa? Hehehe. Dia macam jelak. Ada tak? Saya buat ni sendiri. Abi dah sih nak kalau tu macam jelak. Ha, ada dom dah. Ha. Hehehe. Do. Jelak. Iya. Kebiai. Sudut kanai. Kalau marik kebiai. Jom, jom. Mereka. Hei, mana? Ini haram. Ini cetak ni ya, ini orang kah haru kita alat ni ya. Ini lah jemaah rangga bai bai kata. Ini haram. Ini hari haram. Tapi ayah haru bui haru bina kan ni ayah kini bui bina apa kah? Orang kah haru kita lebura lebura kah lebat kita. Ini lah jemaah rangga bai bai kata tu. Ayah kini kata ini alat kia. Tahu menjibah, berapa lagi nama? Koi. Tinggi, mana mulut kulit? Oh, ya betul. Kau semua aku tinggal sel. Kau aku cuma gidir, aku cicalaat. Ajarlah kau, ajar. Hei. Hello,
mereka ada tu. Eh, eh, mesti bandar kau tu di kejagin teriuk ah. Tu, ado nyutung tu cilita. Nyutung? Nyutung tu. Ado nyutung tanda. Nyutung tinggal babu tu. Babudhor tu bang babudhon. Oh. Oh, hanya tu. Oh. Hanya tu tinggal ganggrat cione. Ganggrat sone. Ganggrat sone tu bang ganggrat cione. Oh. Ganggrat sone. Eh, cione. Aduh, tu tu boleh na ho. Aduh, cikai masih apa? Jangan waktu tu injo nindam ni tu nyuli dah. Oh, you go bang, tagging me to go home. That's it. Tiki, look, Kangra, so I have heard the wind. Kangra, can you home? Home, Tiki, ya, ho. Tiki, ya, ho. I don't know. Karen tu menci hamen tiko, orang kotorin, ulte palta kami jenuh, pang hulu, oh, tiga. Hei, menci. Tiba, inho, orang kan itu malu dengan jalan, kami jangan tangke, hari akan kini lah, itu mak menci bapa, yang kata kami wajib bangun, ah, tiga, kami tiga, larak, ah, kami inho ini, bapa kami. Ha, bapa, ini apa yang suruh awak ada? Uni binti, abu tekan ni mahindar manusia. Uni aku selekai kecuali uka. Ina jatai sebil kini arti-arti tin jam kita. Hei, ganggra dulu sate. Itu uka, suluh uka. Ganggra ko cik cuy misal ka. Dah binti uni kan adam jam kita arti-arti teh. Hei, jatai sebil kini nanti arti-arti tin jam kita lagi. Hei binti, suluh tu lagi dua kujam mau ini lah asulam ka kasam cila ha. Ma, tala ma. Umi kan dia itu punya cerita baik mah. Jin. Yang orang luar bangun itu orang lain. Thank you.
Tidur me, ambo main lagi kat dia. Emang ni ada kamera? Jangan lekak kami tu boleh berada. Alung tidak, tidur me, tidur me. Emang ni ada kamera? Tidur me, ambo main lagi kat dia. Emang ni ada kamera? Ambo main lagi kat dia.